untuk game yang kedua di antara pasukan MPXNC bertemu RSGMY. Ya, persoalannya bukan disebabkan akai itu saya rasa. Tapi dia macam, memang kita tak nafikan penggunaan akai pada Sonic tadi macam, kita tak tahu apa yang berlaku kerana dia antara pengguna tank jungler yang cukup-cukup mahir di MPLMY musim ke-12. Tapi yang lebih penting lagi adalah kita tak boleh nafikan bahawa dia berhadapan dengan Digi, satu counter alami. Dan dalam waktu yang sama, pemain-pemain pasukan MPXNC tidak membantu untuk memberikan tumpuan kepada Digi terlebih dahulu. Mereka tak boleh untuk tumbangkan Digi dengan awal. Storm juga melakukan satu kesukaran apabila berada dengan jarak yang cukup jauh untuk digapai, meletakkan Venogo di bahagian hadapan selaku frontline, meletakkan Bonzi selaku pemain untuk melakukan engagement, dan itu memudahkan pasukan RSG untuk mengenakan counter kepada draft tersebut. Tapi kita sudah pun masuk pada pusingan kedua. Namun untuk fasa band masih nampak seakan-akan sama. Memang sama, tak dinafikan Angela perlu dikeluarkan, Fanny juga perlu diban daripada MPXNC. Tapi dekat sini mungkin mereka boleh mengeluarkan Wan-Wan dan terus saja Wan-Wan diban daripada pasukan MPXNC. Tak mahu berikan hero ini kepada Lolius. Tapi ingat, Lolius bukan saja gemar menggunakan satu hero, malahan beliau gemar menggunakan segala jenis hero di bahagian gold lane itu. Tapi melihat kepada Matilda juga telah pun dikeluarkan, RSGMY punya draft seakan-akan mereka dah tahu. Mereka cuma berikan fokus kepada hero Mali Chan sahaja untuk memastikan yang Mali punya hero pool diperkecilkan lagi dan memaksa mereka mungkin membawa satu perkara yang berbeza. Tapi MPXNC, adakah mereka akan berikan lagi respect ban kepada hero RSGMY? Mungkin Baxia boleh dipertimbangkan untuk dikeluarkan. Dan ya, itulah dia, Baxia terus saja di ban. Baxia tak ada, Wan-Wan tak ada, Guinevere terbuka, Joy masih lagi ada. Saya jangkakan RSG akan lepaskan kedua-duanya. Mereka ban keluar Paramis, pilih MPXNC. RSG kata, lepas dua-dua, kau pilih yang mana satu pun, dua-dua kita orang boleh pakai. Disebabkan apa tahu sebenarnya, Cross? Kerana mereka daripada MPXNC cuma boleh pilih salah satu, dan mereka tak boleh untuk ambil counter hero tersebut secara ghost. Jadi pada saat ini RSG ada peluang untuk ambil Guinevere dan dalam waktu semua mengambil counter ke atas Joy dan memudahkan draft untuk pasukan mereka. Sejujurnya untuk RSGMY, mereka boleh dapatkan Kajar ataupun Valentina untuk memastikan yang RSGMY mempunyai utility bagi memastikan Joy ini tidak boleh bergerak sama sekali. Namun dengan kehadiran Guinevere yang mungkin diletakkan sebagai jungler telah pun dikuncikan oleh RSGMY, dan juga Arlott yang akan dimainkan oleh Bonzi. So kita dah tengok bagaimanakah Yetri menggunakan apa Arlott ini bertemu dengan Paquito, berjaya untuk memenangkan perlawanan tersebut. Namun MPXNC, dia kurang pasti lagi, adakah Bruno sekali lagi akan didapatkan oleh Mal, dan mungkinkah Sonic akan mengambil hero keselesaan beliau pada kali ini? Saya jangkakan mungkin mereka patut untuk ambil Digi untuk MPXNC. Tapi kalaulah mereka ambil Digi, Arlott ini masih akan menjadi masalah. Itu masalahnya apabila pemain-pemain daripada pasukan RSG sudah pun meletakkan dua hero yang berbeza daripada sudut sifatnya untuk menjadikan sebuah kekeliruan bagi pasukan MPXNC. Sebab kat sini pun, Cross, masih lagi satu fleksibiliti yang tinggi daripada RSG. Boleh letakkan Arlott Roam, yang mana Storm sangat-sangat gemar untuk gunakan. Boleh letakkan Guinevere di bahagian Roam, boleh letakkan Guinevere di bahagian EXP, Arlott boleh EXP, Guinevere boleh jungle. Jadi macam kita tak tahu lagi mana yang pergi ke mana. Dan Terizla sudah pun diambil, walaupun belum lagi pasti siapa yang bakal dihadapi. Itulah satu risiko juga daripada MPXNC. Tapi juga mungkin antara pilihan yang terselamat, memandangkan Terizla boleh saja berikan tentangan kepada kedua-dua hero tersebut daripada Guinevere mahupun Arlott. Dan sekarang ini RSGMY masuk ke dalam pilihan yang ketiga. Andai kata mereka ingin dapatkan marksman, inilah waktunya. Dan itulah dia, Claude akan diberikan kepada Lolius. Pastinya mereka akan menutup hero-hero yang boleh berikan tentangan kepada Claude juga. Mungkinkah
Irritable ni akan diban keluar, mahupun Brody boleh dipertimbangkan. Bruno? Tapi Bruno juga boleh. Namun melihatkan kepada draft pasukan RSGMY, Bruno itu boleh dikejar tanpa sebarang masalah dengan Khadira Gunivia dan juga Arlott. Tapi Digi akan diberikan ban pada Mali Chan. Sememangnya, kalau awak perasan lah kan, ban RSGMY, semua support. Dari first game lagi, dari game pertama lagi, saya ingat mereka ban keluar Angela, Matilda, Faramis, Florin dan juga Minotaur. Florin? 5 support mereka ban keluar daripada permainan ini. Jadi RSG, ban yang terakhir, adakah Florin yang bakal diberikan tumpuan? Mereka seakan-akan mengetahui bahawa tunjang utama MPXNC adalah Mali Chan. Jadi Mali perlu untuk memikirkan apa hero yang bakal dimainkan sebentar lagi. Adakah ini waktunya untuk mengeluarkan Lolita pula dan bertukar arah lebih ke bahagian setup, kerana kita tak nafikan bahawa penggunaan tank daripada Mali sebenarnya masih lagi cukup baik. Bukanlah Mali ni sampai satu tahap cuma boleh lakukan healing, cuma boleh duduk tepi dan sebagainya. Dia boleh juga untuk lakukan gerakan-gerakan tangkapan, dan cakap pasal tangkapan, Kaja juga adalah salah satu hero tank support. Jadi diban oleh pasukan RSGMY untuk memudahkan gerakan daripada Arlott nanti. So dekat sini, oh menarik, MPXNC mengeluarkan terus Kadita untuk memastikan Izanami tidak akan mendapatkan hero keselesaan beliau, dan juga berkemungkinan besar boleh mengganggu rotasi daripada MPXNC. Jadi RSGMY, saya rasa mereka tak akan mendapatkan hero mid lane dulu, ataupun mungkin dapatkan mid lane dulu, iaitu Novaria. Untuk melihatkan di manakah kedudukan pasukan MPXNC dengan penggunaan Astral Recall mahupun Astral Echo. Adakah wajar untuk didapatkan memandangkan kita tak tahu lagi siapa? Ya, ada Joy itu satu. Lepas tu mungkin untuk MPXNC akan ambil Assassin juga. Untuk mencari Novaria, mungkinkah Sonic akan kembali ke role Assassin? Kita pun tak tahu lagi. Tapi pelbagai kemungkinan boleh berlaku. Dan itulah dia, Novaria terus saja didapatkan MPXNC. Debaran kita untuk lihatkan Mali nak pakai apa? Florin, Estes, Rafaela ataupun Lolita? Rafaela ataupun Lolita itu antara pick-pick yang baik. Tetapi pernah atau tidak anda melihat dengan Gadis Bushwalk memantulkan Star Shatter kena balik dekat teammate, memang betul sakit. Saya tipu. Kadang-kadang saya pakai Novaria, saya tembak Lolita, saya sendiri yang kena balik. Tapi Minotaur yang sebelum ini diban keluar, kali ini dibuka. Boleh untuk diambil oleh Mali Chan. Dan itu juga salah satu counter ke atas Cloud, ke atas Guinevere juga boleh kita katakan sebenarnya, walaupun ada immune. Tapi Bruno belum lagi ingin ditukarkan. Mal tetap akan bermain Bruno. Kali ini dikumbukan dengan Minotaur daripada Mali Chan. Hero pick yang terakhir nampak macam okey. Martis yang bakal dimainkan. Saya mengharapkan lebih ke arah Guinevere Jungle. Tapi Martis yang sudah ditampilkan, saya kira ini adalah penguncian untuk Venogo di bahagian jungle. Dan ini adalah draft lengkap buat kedua-dua belah pasukan. Oh, Stormski menggunakan Guinevere Room pada kali ini dan juga memberikan Bronzy penggunaan Arlott. Jadi Terizla akan bertemu dengan Arlott. Cumanya bagaimanakah caranya untuk MPXNC bagi mereka melepasi halangan RSGMY dengan draft mereka yang seakan-akan 3 hero frontline di bahagian depan, dan memastikannya backline mereka langsung tidak diganggu. Manakala MPXNC, mereka tiada hero yang boleh mencari di bahagian backline kecuali mengharapkan Terizla punya penalti Zulfika. Tapi kalau nak harapkan begitu saja, memang sedikit sukar jugalah untuk MPXNC lakukan perkara tersebut. Ataupun mereka boleh memastikan Bruno daripada Mali ini mendapatkan item-item yang diperlukan, memastikan Malefic Roar disiapkan untuk berikan penetration kepada hero-hero keras daripada RSGMY. Ataupun boleh saja Yetri memastikan hero di bahagian Bella ini tidak boleh memberikan bantuan kepada rakan-rakannya di bahagian hadapan. Ada beberapa kunci kemenangan yang boleh diberikan kepada kedua-dua belah pasukan, tetapi yang terbaik adalah yang menang. So sekarang ini kita akan masuk ke dalam game yang kedua. MPXNC bertemu dengan RSGMY. Mali Chan
dengan penggunaan Minotaur pada kali ini. Ya, nampaknya dengan penggunaan Minotaur, dia sudah pun membiarkan sahaja Maul di bagian bawah berseorangan. Mungkin ingin membiarkan satu lawan satu adalah satu situasi yang mungkin lebih baik untuk Maul apabila berhadapan dengan Cloud. Memandangkan dia juga menggunakan Purify di sini, sekiranya ada percubaan daripada Venogo untuk masuk ke kawasan good lane, Maul mudah saja untuk ditumbangkan. Bukan sekadar Maul yang gunakan Purify, Hyde juga memberikan tanda hormat kepada Storm yang menggunakan Guinevere tersebut dengan Spiral Migration yang boleh untuk menangkap pemain dengan sangat-sangat mudah. Perlu Pak untuk mereka mendapatkan Purify ini. Yep, kerana pada patch terbaru untuk Spiral Migration dikenakan stun ketika mana beliau mendarat, dan itu pastinya nak tak nak kena ada Purify bagi mengelakkan diri mereka ditangkap seminang-minangnya. Tapi di bahagian tengah, Mali menggunakan flicker untuk melarikan diri, tapi Venogo mengejar. Mali akan ditumbangkan cantik pada berstasia tepat pada waktunya. Percubaan untuk melarikan diri, Storm. Kali ini terperangkap, Storm cuba Storm untuk melompat dan berjaya. Satu taktik yang cukup cemerlang. RSGMY berjaya untuk memperkotak-katikkan saja Sonic apabila dia saya agak pasti bahawa apa yang dipikirkan oleh Storm adalah kan Spiral Migration kan ada clone kan. Jadi bila dia berdiri tegak macam tu, dia macam MPX akan fikir, ni orang ke clone? Kenapa dia duduk static je dekat sini? Lepas tu barulah lompat ke Spiral Migration ke bahagian yang berbeza. Tidak ada Astra Eco dah memberikan informasi, tapi tak terlalu mudah untuk MPX dan C. Ataupun memang Storm sebenarnya dia tengah tunggu cooldown untuk Spiral Migration sambil memastikan yang beliau dia sama ada dua, dia dah redor kat situ atau memang tunggu Spiral Migration untuk berada dalam fasa yang ada untuk diguna pakai. Jadi dekat situ Sonic dia dalam penggunaan Joy Electrolyte, mengapa tidak berikan fokus terus kepada Storm ketika itu? Boleh saja menggunakan Electrifying Beats mengejar Storm di bagian belakang sebab Hyde saya perasan beliau dah guna dua kali dash. Sebab saya rasa sama ada dia punya stack dah habis ataupun memang dia tak tahu bahawa itu bukan clone. Kita nanti tanya Sonic lah kan, macam mana apa dia fikir waktu tu. Tapi yang paling penting sekarang ni rotasi untuk MPX NC. Bagaimanakah keberkesanannya Mali Chan menggunakan Minotaur? Itu juga kita ingin lihatkan. Kerana di game yang pertama beliau menggunakan Estes, boleh saya katakan dengan cukup-cukup baik. Menggunakan ultimate di waktu yang tepat. Di bahagian EXP lane juga pergaduhan di antara Yetri dan juga Bornzi. Masih lagi sama rata di antara kedua-dua pemain ini. Tetapi skalanya akan bertukar ketika mana Turtle di bahagian bawah akan hidup kurang daripada 1 minit daripada sekarang. Lutupan Storm kena. Cantik berjaya untuk dapatkan Sonic. Bukanlah sasaran yang Sonic sukar untuk ditumbangkan, tetapi masih lagi tak berjaya. Follow up yang kurang, saya jagakan akan ditumbangkan oleh pasukan RSG, tetapi Sonic pulang dengan nyawa yang sangat-sangat rendah. Saya jangkakan Hyde mungkin merampas Final Slash daripada Bornzi untuk diguna pakai bagi menangkap dua pemain daripada RSGMY. Tapi juga Hyde, dashing beliau bukanlah yang terbaik untuk berikan damage output kepada pemain-pemain RSGMY sebentar tadi daripada Bornzi dan juga Stormski. Itulah dia, Turtle yang kedua telah pun hidup. Sonic telah pun bersiap sedia dengan penggunaan Joy Electro Rhythm. Empat pemain RSGMY berkumpul bersama-sama. Yetri juga berdekatan dengan Arjen Penalty Zone Flicker untuk diguna pakai. Itu dia. Yetri memulakan pertempuran dengan Penalty Zone Flicker, tapi seakan-akan menggali kubur sendiri saja bila dia dicocok dengan Decimation. Ada percubaan dengan Final Slash, tetapi Hyde agak terlalu lewat apabila melihat saja Mali Chan dikorbankan. Datang dengan Electrifying Big, Sonic cuba untuk menjadi wira, cuba untuk melakukan double kill, berjaya mencari triple kill sekarang ini, tapi segala-galanya tidak akan berjaya untuk dicapai setelah Joy ini kehilangan ultimate beliau. Hanya mampu untuk menggunakan Rhythm of Joy dan tak berjaya untuk meneruskan lagi. Tetapi keuntungan yang baik juga untuk MPXNC, 2 berbalas 2 dalam pertempuran tersebut. Oh, kalau Hyde tadi merampas Decimation, berkemungkinan besar Hyde boleh meratakan
pemain RSGMY, tapi dengan penggunaan final slash, impaknya tidaklah begitu besar. Itu dia pertempuran sekali lagi berlaku. Lompatan yang cantik Ye3 dengan keadaan yang cukup terdesak, tapi tetap dimiliki oleh Venom Go sebenarnya. Oh. Ye3 ditumbangkan juga. Lihat bagaimana Sonic cuba untuk melarikan diri, berjaya Venom Go. Tersilap arahnya, mengejar kembali Malichan yang mana sekarang ini dikejar. Tidak berjaya untuk mendapatkan pemain tersebut. Terus berlalu pergi. Namun dihalang juga stun terkena terus dengan Sonic Electrifying Beats. Akan mendapatkan kill yang ketiga buat diri beliau. Tapi dalam situasi tersebut juga, Goodlin tewasnya Mal. Wow, satu perkara yang tak dijangka, tetapi pertarungan masih lagi berlangsung. Astra Echo kena kepada dua. Biar bagaimanakah Sonic nyawa yang begitu rendah dikena daripada Bonzi. Tapi ketukannya Fury dan juga Violet Requiem yang dirampas daripada Hyde berjaya untuk berikan combo kepada mereka. Ya, satu kombinasi yang cukup-cukup kreatif pada pendapat saya. Apabila adanya penggunaan Violet Requiem yang boleh untuk dikombokan dengan minuman Fury tersebut. Kita tahu apabila adanya Guinevere, combo dengan Minotaur itu adalah satu kombinasi yang cukup-cukup mengarut bagi saya. Sebab bila, lagi-lagi kalau penalty zone, bayangkan penalty zone, 2-3 orang lah. Lepas tu Minotaur Fury, terus tekan je, tak payah Spider Migration. Terus saja dengan Violet Requiem, akan berjaya untuk mengangkat dan melakukan chain stun tanpa henti langsung. Lihat bagaimana Spider Migration daripada Storm, namun Purify dipancing oleh pemain ini ke atas high. Telah pun dihilangkan Purify daripada Hyde. Hyde dengan ini tidak boleh bergerak dengan lebih agresif lagi tanpa adanya spell Purify beliau. Namun melihatkan kepada kedudukan MPXNC, mereka sekarang ini telah menyamakan kembali kedudukan mereka daripada sudut ekonomi. Storm menggunakan skill beliau ke arah Malichan, tetapi dengan ketiadaan Violet Requiem, sememangnya tidak mampu lakukan apa-apa. Ye3, adakah beliau akan diceduknya oleh pemain RSGMY atau beliau yang bakal menggunakan penalty zone? Pastinya boleh dibuka pada bila-bila masa. Bonzi berdekatan dengan Sonic. Tapi melihatkan di mana kedudukan tetap sekarang ini berada bagi bawah, Mali mungkin akan berikan ketukan. Minuman Fury dah diguna pakai, tapi Sonic ditumbangkan terlalu awal. Pertempuran baru saja berlaku dan mereka kehilangan dua orang pemain. MPXNC dalam masalah. RSG mendapatkan H dengan double kill buat Bonzi. Subhan untuk mendapatkan triple kill ke atas Ye3. Tapi terlalu keras dari selain ini. Turtle sahaja menjadi pengakhiran. Namun Minerva ke tengah pula menjadi sasaran. Menjadi sasaran sekali lagi. Spider Migration terkena kepada Ye3. Ye3 menggunakan Flicker untuk melarikan diri. Final Slash telah pun digunakan daripada Bonzi. Namun percubaan beliau gagal untuk menangkap pemain tersebut. Hyde yang menggunakan Valentina, terasa beliau mempunyai decimation pada ketika itu. Mengapa beliau tidak berikan all out damage kepada pemain-pemain RSGMY yang telah dikumpulkan oleh Malichan di bahagian turtle tersebut? Kerana kalau Hyde berikan all out damage, berkemungkinan besar beliau boleh melakukan full up dengan adanya decimation yang telah pun dirampas dan akan memudahkan lagi kerja Ye3 untuk menarik dua atau tiga pemain lagi yang berbaki. Namun di bahagian atas pula, Sonic telah pun menggunakan Joy Electro Rhythm, tetapi misi beliau untuk melakukan pertahanan turret gagal dengan adanya serangan daripada Lolius tanpa henti ke arah turret tersebut. Bagi tengah juga, damage daripada Izanami telah pun dirasai dengan adanya item-item yang disiapkan oleh beliau. Saya pasti adanya Lightning Tranquion dan juga Call of Destiny. Malichan. Malichan sekadar untuk memberikan imunisasi kepada diri beliau, tapi dibalas kembali dengan penalti zone daripada Ye3. Kali ini Ye3 cuba untuk bertahan di bakaran depan bersorangan setelah mengenai blazing duet tersebut pada slash yang baik daripada Hyde. Namun Lulius tetap akan dikuburkan dengan Electrifying Beast tersebut. Izanami juga ditumbangkan. Izanami melakukan satu tembakan Star Shatter, tapi kali ini dengan penggunaan Astronical tersebut, dia mudah untuk berlalu pergi daripada Sonic, memberikan peluang untuk Venogo melakukan serba sedikit kikisan di bakaran tengah ini. Dan mereka terus saja mengakhiri dan menutup permainan ataupun pertempuran yang berlangsung. Ya, satu pertempuran yang cukup-cukup lama daripada kedua belah pihak, di mana Malichan dengan ketukan menu Fury lantas follow up daripada rakan-rakannya, memberikan satu harapan kepada MPXNC yang di mana mereka masih lagi boleh mengeluarkan sesuatu
kepada RSGMY. Tapi sekarang ni RSGMY, ah, cantik gerakan berbali. Sangat-sangat cantik. Penalty zone juga berjaya. Tapi lihat abang kepada decimation ni. Double kill oleh Benogo. Mencari triple kill untuk Benogo. Triple kill buat Benogo. Mencari Maniac. Dan Maniac akan didapatkan oleh Benogo. Anak muda daripada Filipina ini berjaya untuk meratakan pemain-pemain daripada Apex NC. Berbaki mal sahaja yang mampu berputih mata semata-mata apabila lot ini dimiliki oleh RSGMY. Ya, kita akan melihat ulang tayang yang dibawakan oleh Kom Asia ketika mana penalty zone dibuka daripada Yatri tidak berjaya untuk menangkan sesiapa, di kala mana pada waktu itu juga Violet Requiem mengurangkan nyawa pemain-pemain MPSNC yang ada, dan itu akan berikan ruang kepada Venogon untuk menggunakan decimation demi decimation dan dibantu juga oleh rakan-rakannya untuk memperolehi Maniac. Mal jauh berada di belakang. Namun, RSGMY menindakkan pergerakan daripada MPXNC. Walaupun kita tahu MPXNC ada banyak crowd control, tetapi damage yang lebih tinggi ada pada RSGMY. Dan juga lihat daripada sudut item, di mana Lolius dengan kutipan golnya tertinggi sebanyak 9,200. Dah ada 4 item. Windtalker di mata Swore, Gold Staff dan juga Courageous Life Mal. Baru je ada 2 item. Huskull dan juga Berserker Fury. Memang different ataupun perbezaan damage daripada dua marksman ini sangat-sangat ketara, dan juga level mereka begitu ketara sekali. Ya, tepat sekali. Lihat sekarang bagaimana Sonic melakukan gerakan yang cukup berani. Asal Iko kena 5 orang pemain berjaya untuk melakukan tangkapan dengan Sparma Grisha dan juga penggunaan Valerie Queen. Namun adanya double kill daripada Minogo dengan nyawa yang sangat-sangat rendah. Dia terus saja berlalu pergi. Tembakan Starship tersebut hampir mengenai Mal, namun tetap tidak berjaya. RSG bertenang buat seketika waktu setelah pertempuran yang cukup panjang. Sonic, namun dimulakan lagi oleh Sonic. Lolius tenang menerima damage tersebut, dan Sonic terpaksa membiarkan pemain-pemain RSG pulang buat seketika waktu. Wow, kita lihat Astral Echo daripada Izanami kena kepada 5 pemain. Terus saja Storm tidak melepaskan peluang tersebut untuk menggunakan skill set beliau bagi memberikan damage output ataupun crowd control kepada pemain-pemain MPXNC. Dengan adanya Violet Requiem menaikkan kepada 2 pemain, terus sahaja follow up daripada Bonzi untuk menggunakan Final Slash dan juga Venogo berikan damage output kepada pemain-pemain MPXNC. Tapi juga tak dilupakan Lolius ketika mana huru-hara sedang berlaku, beliau masuk dengan penggunaan Blazing Duet, cubaan untuk menamatkan beberapa riwayat pemain-pemain MPXNC. Tetapi saya perasan seakan-akan digagalkan oleh Mali Chan punya ketukan, ataupun mungkin digagalkan oleh Hyde punya Final Slash yang dirampas daripada Bonzi ketika itu. Namun MPXNC masih lagi berdiri teguh walaupun mereka kehilangan 2 inhibitor turret. Namun mereka tidak boleh terkena perkara yang sama. Tidak boleh kelima-lima pemain terkena serangan Astral Echo, kerana itu akan membuka ruang kepada Stormski untuk menggunakan Spiral Migration beliau, dan juga pastinya elakkan serangan daripada Izanami punya Astro Recall, kerana setiap Star Shatter terkena, andai kata terkena kepada Mal maupun Hyde, separuh nyawa mereka boleh dikurangkan. Tepat sekali. Kali ini Bonzi di bahagian bawah. 5 orang pemain kantoi macam tu je. Semua mereka diberikan informasi kepada RSGMY. Koordinasi pemain-pemain ini sudah diketahui. Tiba masa saja untuk satu tangkapan yang gemas daripada RSC. Dengan satu penalti zone cuba untuk kekal bertahan, tetapi tetap akan diratakan pastinya. Hai menjadi mangsa. Double kill membagi Sonic saja bersaat ini untuk memberikan wipe out kepada RSGMY sebelum mereka menamatkan permainan dengan mata 2 berbalas kosong. RSGMY, mereka berjaya untuk securekan kemenangan dengan cukup-cukup bersih ketika mana Astral Echo sekali lagi mendapatkan 5-man stacks. Baru je saya katakan tadi, MPXNC mereka tak boleh kena benda yang sama, iaitu mendapatkan 5 pemain Astral Echo, dan itu membuatkan kedudukan mereka didedahkan dan juga hitbox mereka dipertingkatkan. Terus saja Spiral Migration daripada Stormski kena kepada 2, dan juga Blazing Duet daripada Lolius menari di kawasan itu sahaja. Dan follow up daripada Bonzi daripada bagian belakang terus saja
ratakan saki-baki pemain MPX NC yang ada. Mereka langsung tidak menjangkakan perkara tersebut. Tapi inilah dia, sedutan replay yang dibawakan oleh Kom Asia ketika mana beberapa momen Stormski berjaya mendapatkan pemain MPX NC. Bukan satu, tetapi dua sekurang-kurangnya yang berjaya untuk dikunci kedudukan mereka. Dan juga follow up daripada Lolius yang begitu pantas memastikan yang usaha daripada Stormski tidak akan disisirkan. Ya, lihatlah, saya tak pasti kenapa tapi Yetri kali ini agak mengecewakan dengan penalti zone yang terlalu memaksa keadaan. Banyak kali dia di saat dia menghentak penalti zone ke tanah itu bagaikan dia turut terbenam tujuh kaki ke bawah apabila ditangkap oleh pemain-pemain daripada pasukan RSGMY. Sonic sentiasa menghadapi masalah untuk memanjangkan teamfight. Kalau teamfight boleh untuk panjang sikit, macam boleh kite-kiting skill set daripada pasukan musuh, mungkin Sonic boleh untuk bersinar lebih lagi. Tapi itu tak ada. Malichan dan juga Yetri tak berjaya untuk melaksanakan perkara tersebut. Ya, dan juga pada pendapat saya, Hyde tidak memainkan Valentina ini dengan secukupnya. Kerana kita tengok ulti pada pasukan RSGMY boleh dimanfaatkan oleh Valentina sepenuhnya, terutama sekali ada finisher move iaitu decimation yang berkemungkinan besar boleh menjadi game changer. Tapi ada juga momen di mana Hyde melakukan perkara yang terbaik, di mana final slash ke dalam turret dan juga dikombokan dengan Violet Requiem beserta dengan ketukan mini fury daripada Mali. Tapi benda tu berlaku satu dua kali saja, bukan konsistensi yang datang daripada Hyde. Dan inilah dia game yang kedua. Tadi game pertama dah tengok 8 berbalas 8, tapi sekarang ini 20 berbalas dengan 7 Vinogo yang menggunakan Martis dengan Maniac. Yang kedua didapatkan pada hari ini, yang pertama daripada Maima, dan pada kali ini diberikan kepada Vinogo. Pastinya MVP diberikan kepada beliau dengan KD 12-25 dan juga dengan itemization adanya Hunter Strike, Radiant Armor, Blade Armor, diikuti dengan Guardian Helmet dan juga Immortality. RSGMY, mereka tahu di manakah kekuatan mereka ketika mana Izanami punya Astral Echo kena kepada 5. Stormski langsung tak buang masa, masuk dengan Spider Migration dan follow up daripada rakan-rakan seperjuangannya. MPSNC seakan-akan menerima tamparan bukan sekali tapi dua kali tamparan yang besar daripada RSGMY.